Kita beralih ke berita sukan. Persekutuan Dodgeball Malaysia MDF ingin menjadikan Kejohanan Dodgeball Asia 2017 sebagai medan untuk mempopularkan sukan berkenaan dalam kalangan negara Asia Tenggara yang lain, sekaligus memasang impian untuk melihat dodgeball dipertandingkan di sukan C. Menurut Presiden Persekutuan Dodgeball Malaysia MDF, Datuk Mas Ermiyati Samsudin, tarikh penganjuran kejohanan yang hampir dengan temasya sukan C Kuala Lumpur 2017 memberi pihaknya peluang untuk menarik minat negara-negara di Asia Tenggara. Tarikh itu kami peroleh daripada Yang Berhormat Menteri sendiri, Yang Berhormat KJ, setelah pertemuan dilakukan oleh pihak MDF dengan Yang Berhormat KJ. Dan saya yakin pastinya sesuatu yang telah dirangka ataupun maksudnya ada reason why kenapa dia memilih tarikh yang dekat selepas ASEAN SEA Games itu. Dan saya melihat bahawa itu juga adalah merupakan satu peluang. Dan pastinya kami kena lobby lebih lah, kena kerja lebih untuk memastikan wakil-wakil itu untuk melihat potensi bagaimana game ini boleh diketengahkan untuk SEA Games nanti. Kejohanan Dodgeball Asia 2017 akan diadakan pada bulan September dan dijadual berlangsung di Stadium Putra Bukit Jalil. Datuk Mas Ermiyati ditemui media selepas hadir penutupan Kejohanan Mini Dodgeball MDF 2016 di Shah Alam. Kejohanan Dodgeball Asia itu juga akan menjadi kelayakan zon Asia bagi Kejohanan Dodgeball Piala Dunia di New York, Amerika Syarikat pada tahun 2018. Sementara itu, pasukan Tim Kevin muncul juara sulung Kejohanan Mini Dodgeball MDF 2016. Tim Kevin menewaskan Norwich Sherlock 5-4 dalam masa tambahan selepas kedudukan terikat 4 sama tamat masa sebenar perlawanan. Tempat ketiga dimenangi Stone Mortals yang diketuai pemain kebangsaan Muhammad Hedi Muhammad Yusof selepas mengenepikan pasukan Anak Melayu 6-2. Hadiah kemenangan disampaikan Presiden MDF Datuk Mas Ermiyati Samsudin. Kejohanan disertai 20 pasukan termasuk pasukan dari negara jiran Singapura dan Brunei.